Tiada parti boleh menandingi kerajaan BN dalam usaha membantu rakyat. Bantuan bukan sahaja disalurkan melalui parti, malah idea dan dasar pelaksanaannya diimplementasikan oleh pelbagai agensi dan jabatan kerajaan persekutuan. Pengerusi Biro Kebajikan UMNO Malaysia, BIKUM, Dato' Dr. Shamsul Anwar Nasarah berkata, rakyat sendiri boleh menilai sumbangan BN, khususnya UMNO, dalam soal kebajikan selama ini. Kita secara konsisten terus membantu. Malah, adilnya kita, kita membantu bukan kita hanya bagi kepada mereka yang menyokong parti dan kerajaan Bangsa Nasional. Kita soal membantu ini buta warna. Kita bagi kepada semua. Itu menunjukkan bahawa parti kita ialah parti yang adil, yang bekerja untuk rakyat. Beliau bercakap kepada pemberita selepas program UMNO Bantu Rakyat 2.0 di Tanjung Karang. Bantuan sama seperti kit barangan keperluan serta pembukaan akaun Skim Simpanan Pendidikan Nasional SSPN-1I turut disampaikan kepada penduduk dan ibu tunggal serta pelajar di Sabak Bernam dan Hulu Bernam Selangor.